Ka. Dua dan shoot. Oh. Masuk. Mati. Di kat sini bom. Wah. Kita mesti dia kena goki. Angkau yang push. Oh. Tengok bom lah. Bodoh lah. Tro. Tanah. Mi eh. Pan. Go play fire me. Dia kat sana. Ya, sana. Aku bait long fire. Go play fire lah. Buat dia nak drop. Dia dah guna. Ambil. Kau ambil, ambil. Tak kan. Nak bagi sakit ni bahasa. Tak aku balik. $20 sip. Nak aku blok aku. Aku tak blok kau, aku blok kau dekat. Aku grenade. Dok. Mi. Nanti dekat dah smoke. Kau aku. Oh, what the fuck? Who knows this? Wait, what? No! Back on the one. Ah, on the window, on the window. Go on the window. No. Whoa! Man, easy. Thank you, Lukman, for teaching me. Yeah, be. Hey, bunuh bomber. Never. Jangan buat apa-apa lah. Feels bad, bro. Oh my god. Dah nampak kau eh? Tak, aku nampak molotov. Aku bawa dia pasal lah. Tak, aku nampak pasal kau. Bila ni? Fuck me. Ah, ada ya. Kuat balik. Kuat. Dah mati. Heavy. Let. Last heavy. Bukan, dah guna dia. Bibi. Ya, aku dah reload. Go. Sama-sama. Main. Belakang. Ah, sana.
Sana, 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 sana. Oh, Guriko. Kam, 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 kam. Seorang kill. Simpan, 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 simpan. Simpan, simpan. Go, go. Oh my god. Tak boleh. Guna depan. Tommy ni aku belum. Tommy. Ah, depan. Oh yeah baby. One more. Puji, wait, seorang lagi. Sini seorang lagi depan. Jangan fikir boy. Oh yeah baby. Oh tak apa. Tak apa. Tak apa. Tak apa. Tak apa. Jangan tergelak dong, Fai. Get it, go! Oh yeah, baby! I got UMP last week. I want to push. There's three men. That was legit bad. What attack 51? 3, 2, 1. Oh my god! I told you! What the fuck? I told it, man! Do something! Sound the police. Oh, easy, easy, eco. The hell? I
Aku wah. Easy eco. See, I'm just playing, man. My name is Aqua. My name is Aqua. I saw it. Oh, I can fucking get one. Can you spell your name? No. Aqua. I'm done, bro. How to spell it? I can't spell it. My dad's easy. Okay, spell. What's your name? Yep, Tigo said. Man, Tigo said, bro. Tigo. Yep. One. Two, is it? Two side. Left side. Bishop. Nice. Lepas. Cat bomb. Jadu, sebagai. I can flash for you. Ush, sebab kaku lah. Tag dia. Side. Oh, fuck. Main duit. Dah makan otak ni. Oh, don't die. Jangan kat kaki lah. Aku spray. Semua bullet kena kaki dia. Tak ada. Lama lah. Kaji je, ada M4 bodoh. Kau nak kosong dan
Pakai troll. Ada pas. Yup, that's the guy. Yup. Yup, that's the guy. Yup. Okay. Lol. Patutnya kita kena. Left. Nice. Ayo. Left. Mak, aku ada flash. Kita pilih satu pun. Man, aku flash. Big. Kau kena flash. Just help. Man, go up atas. Set. I told you, I'm gonna show them a test. So on the guy's side, Hey, what's up? Woo! I told you, I'm gonna teach them some lesson. There we go. Let's go, boys. One way smoke lah sia. Wah! What the fuck? Tak masalah. XD! Say. What the fuck? XD! Nigga! Say. What weapon? Okay.
time.